Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda sekali lagi bersama Syekh dalam platform Syekh rancangan Sejak Syekh Zari. Kali ini Syekh akan membawa anda salah satu lagi resipi, iaitu resipi western. Syekh akan buat dalam itu Syekh, dan anda akan belajar dengan Syekh di mana Syekh akan buat itu masakan western atau chicken chop. So di sini Syekh akan tunjuk kepada anda di mana kita akan dapat sumber-sumber untuk kita membuat resipi western itu sendiri, ya. Resipi meat itu sendiri, salad dan bahan-bahan untuk sos. So di sini Chef bawa anda. Chef sekarang di Aqua Frozen Mart dekat Indramakota, Sri Indramakota, Bandira Makota, Selangor. So di mana Chef anda boleh dapatkan di sini, ya, frozen food untuk mari ikut sama Chef. Chef tunjuk di sini. Kita akan dapatkan di sini. Sini ada chicken chop. Dia ada 9. Dia 9. Ini frozen chicken chop. Anda guna yang frozen senang. Kalau anda guna fresh boleh juga. Tapi kalau anda guna yang frozen lebih senang lah bagi anda yang berniaga. Anda boleh dapatkan. Anda boleh dapatkan juga. Lamb. Lamb shoulder. Harga sangat mahal lah. Ada RM15 gitu. Dia dapat dalam satu dalam 8. RM15. Cek aja penada satu per satu bagaimana kita membuat. Jadi anda dapat berbagai-bagai. Lamb shoulder. Kita ada lamb rack. Kita ada chicken chop. Kita ada chicken dan bahan-bahan beku lagi. Kita ada kentang goreng, pan fries. Di sini ada pan fries. Ada minced chicken, ada sosis, burger, banyak lagi bahan-bahan. Anda boleh dapatkan di Frozen Food Aqua di abang di mana ya abang? Bandar Indramakota kan? Sini mana Bandar Indramakota? Ini tempat apa? Sri Makota. Bandar Sri Putra. Bandar Sri Putra Indramakota. Anda boleh dapatkan di Frozen Food di sini. Bandar Sri Putra Indramakota. Ada Aqua Frozen Food dan pelbagai lagi. Anda boleh dapatkan mayonis di sini. Bagi anda ingin berniaga, anda boleh dapatkan ikut dengan chef. Chef ajar kepada anda step by step. Kita boleh dapat cheese, sauce, nachos. So bagi anda berniaga atau ingin mempelajari sesuatu untuk menimba ilmu atau untuk perniagaan, anda boleh dapatkan di sini. Bagi sauce, anda boleh dapatkan ini. Kalau biasa chicken, untuk chicken gravy, untuk chicken chop kita pakai chicken. Chicken gravy mix untuk chicken, chicken chop. Kalau untuk beef, kita pakai baby glaze. Baby glaze, brown sauce. Ini chicken stock powder untuk menyedapkan makanan. Chicken stock powder untuk kita menyedapkan. Chicken stock powder Breno. Chicken stock powder Breno. Baby glaze, brown sauce mix. This is instant. Breno juga untuk buat jenis-jenis kategori daging. Ini untuk kita buat kategori ayam. Inilah powder dia. Kita masukkan powder, kita masukkan air. Dalam resipi ni, anda boleh tengok dalam YouTube Chef. Gimana cara-caranya. Kita ada spaghetti, kita ada tepung-tepung. Kita ada breadcrumb. Dua jenis breadcrumb. Satu breadcrumb normal. Satu breadcrumb yang color kuning. Tapi ambil yang normal, yang putih macam tu. Kita ada bahagian-bahagian ada sos di sini. Anda boleh dapatkan berbagai. Ancur, selang stick. Harap anda belajar dengan Chef. Okey, Chef akan beli. Nanti Chef akan tunjuk di dapur Chef. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi anda bersama platform Chef. Ini Chef bawa anda memberi ayam. Whole fresh chicken. Nampak di sini. Boleh dapatkan di Tesco. Tesco pun boleh, Ion pun boleh, mana-mana. Tengok sini. Kalau kita nak buat yang fresh pun boleh sebenarnya. Saya akan tunjuk kepada anda fresh dan frozen. Fresh. Biasanya gini kita akan potong part by part. Saya akan terang kepada anda. Sini ada chicken wing. Chicken wing. Ini ada chicken wing. Kentai. Kan saya akan bawa anda kepada bahagian sayur. Untuk kita buat sayur-sayur. Untuk kita buat salad. Salad untuk western. Sama ada anda boleh gunakan bell pepper. Ini panggil bell pepper. Capsicum red, green, yellow. Kita gunakan bell pepper.
ataupun anda boleh gunakan sayur-sayur yang fresh, yang fresh. Ini saya akan buat yang fresh, saya letakkan yang fresh. Saya gunakan korea hijau ataupun anda gunakan yang mixnya, guna pada anda yang mixnya. Tidak salah, saya gunakan korea hijau. Saya gunakan korea hijau, korea hijau. Elok sikit lah. Ataupun anda boleh gunakan lettuce. Macam mana anda boleh gunakan lettuce? Ini ada butter lettuce, romaine lettuce, daun salad romaine lettuce. Hari ini saya gunakan korea hijau. Anda boleh gunakan pulang pada anda. Anda gunakan iceberg lettuce. This is iceberg lettuce. This is called iceberg lettuce. This is called iceberg lettuce. Anda boleh gunakan brokoli. Brokoli ni brokoli. And cauliflower. You can mix. Anda boleh campurkan juga. Masuk dengan carrot. Carrot. Tiga jenis sayur. Brokoli hijau, cauliflower putih dan carrot anda boleh buat. Itu pun boleh dikategorikan sebagai bahagian sayur. Ataupun anda boleh gunakan baby carrot. This is called baby carrot. Baby carrot. Ikut pada anda, ikut pada sesuai anda. Tapi hari ini saya pakai salad hijau. Di dalam saya akan letak dengan parmesan cheese. Okay, saya akan tunjukkan kepada anda step by step. Ini saya tunjuk di sini. Di mana kita akan dapatkan sumber-sumber untuk kita mendapatkan sayur-sayuran. Kita akan dapat meat dan sos itu sendiri. InsyaAllah anda akan bersama share nanti dan dapur share. Okay, kita ambil crinkle. Kita pakai crinkle. Surprise. Dalam 1 kilo dia punya satu. Ini yang besar sikit. Crinkle. Crinkle can price. Crinkle cut price. Beza antara crinkle dengan shortening. Shortening ni dia halus. Ini halus. Ini nipis kan. Crinkle cut dia tebal. Shortening. And by crinkle. Ini lah crinkle. Oh, crinkle. Nice crinkle. Okay, anda boleh dapatkan juga di sini, di Tesco atau di supermarket atau di lain-lain supermarket. Ini tata sauce. Ini tata sauce. Ini adalah tata sauce. Untuk chef, recipe chef, saya akan menggunakan Thousand Island. Thousand Island. Simple saja resipinya. Nanti saya akan terangkan. Tapi saya ambil yang dah ready made. Senang lah. Kita masukkan ayam yang telah digoreng, dihidangkan bersama salad, fresh salad, Thousand Island dan crinkle pan fried. Untuk resipi chef kali ini, harap anda belajar dengan chef. Okey, kita akan masuk pada dapur chef bersama chef. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi anda bersama chef dalam platform chef, Kitchen Chef Diary. Once again you with me, my platform. Kitchen Chef Diary. Now I make another one more Western cuisine. It's like a chicken chop, chicken chop served with fresh salad and Thousand Island and fries, some fries and black pepper sauce. Chef akan buat ni chicken chop akan dihidang bersama dengan salad fresh, salad fresh, coral salad fresh hijau, dimasuk dengan sedikit cherry tomato di bersama dengan Thousand Island. Kita akan ada fries, crinkle fries dan black pepper sauce. So bahan-bahan kita perlu di sini, anda dapat di sini. So bahan kita, ayam yang telah chef tunjuk caranya. Ini ayam yang telah dipotong, yang telah dibuangkan tulang, dibone ready. This chicken, chicken breast, whole leg chicken. Remove the bone. Saya dah buang. Ini saya dah tunjuk dalam YouTube chef. Dan ini egg, kita perlukan telur, egg, about 3 numbers egg, and a mixture of flour. This one got rose flour, all-purpose flour,
corn flour. Corn flour, powder of milk powder, black pepper powder and crush, and a bit salt and chicken stock powder. Ini campuran tepung, tepung dalam tepung chef buat ni, campuran tepung dalam 250 gram tepung gandum, 100 gram serbuk powder susu bayi tu, 100 gram tepung jagung, dalam 20 gram garam, 20 gram chicken stock powder, dan 5 ke 6 gram crush black pepper, ada hitam. Ni lah ada hitam, nampak ah. Kita akan blenderkan dia pakai blender kering tu, masukkan campuran ah. So, first what are you doing? Panaskan api minyak. Minyak dalam sederhana, I mean medium high low fire. Chicken already clean, dah basuh dengan tepung, air, sedikit tepung air, cuci bersih, masukkan dalam perahan, dalam telur. This one called breading process. Process breading ya. Egg and mixture of flour. Campuran tepung. Campuran tepung yang telah saya buat. Letakkan dia. Tekan-tekankan dia sedikit. Nampak di situ. You can doing flour, egg flour. Atau boleh masukkan tepung, telur tepung pun boleh. Tak ada masalah. Ha? Masukkan kuali dalam kuali yang telah. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh again. Saya tunjukkan, chef tunjuk sekali lagi. Ya. Ayam yang telah dibuang. Kita remove dia punya tulang. Pencok. Masukkan ke dalam tepung. Campuran tepung. Saya bagi resipi tadi. Anda tengok macam mana. Anda goreng dalam api yang sederhana. Anda boleh buat besar. Nanti anda kecilkan dia api. Pastikan ayam tu masak lah. Make sure the chicken inside the cooking cook. Dia. Then so inside the put inside that one. Already preheat one. Anda nampak di sana. This how look like. Macam ni rupa bentuknya. Chicken chop. You can use a breadcrumb also. Anda boleh gunakan breadcrumb. Tapi saya lebih suka sesuai gunakan campuran tepung tu sendiri. Bukakan api besar sedikit. Beda garing di luar. Nanti kita sederhanakan api. You make a big flame. Make a crispy little bit. Then after that you low the fire, become medium. Ni fire big. Ni ada low the fire. Ni the technique The technique, untuk teknik kita nak tahu ayam tu masak atau tidak. The technique you want to know the chicken you cook, make it cook or not. This the knife, this the knife is here. Last corner part chicken. Go inside. Few seconds. So, touch inside the chicken. Sebut masa dalam cik ayam tu kan, isi ayam. Dalam few second tu, tarik keluar, take out. Touch on the this one, on the end of this knife. If hot, that means cook. If warm, it's half cook. If cold, it's not cook. Kalau panas, masak. Kalau tak panas, kalau separuh-separuh, itu separuh masak. Kalau sejuk, tak masalah, tentu tak masak kan. Itu caranya. It's a technique you want to know. Otherwise, put inside your ini mau deh deh, touch, chicken, boleh chicken ni saya, after take out, remove, put your chicken, if you touch the hot, it's a cook, the warm, aku, itu baru, baru masak lah, okay deh,
masuk. Kita 200 gram ah. Yang ni 200 gram yang timbangan ah, 200 gram. Jadi saya akan serve di sini. Di sini, di sini saya akan letakkan pan fry, put pan fry here. Bisa put the black pepper sauce already make. And side here chicken, 200 gram chicken. 100 gram or 80 gram of crinkle fry, pan fry 80 gram, 30 gram of black pepper sauce and 10 gram of salad. So we do 1000 island salt. Jadi di situ anda dah tahu pengiraannya berapa gram berapa ni, kita dah tahu dah. Kita dah ajar macam mana anda dapat tambahan-bahannya. Aku dah stop. Before we waiting, kita sembari kita menunggu, saya masukkan kentang goreng. Saya masukkan kentang goreng yang telah saya goreng. Ini dalam sukatan 180 gram lah. Ini bukan apa, kita nak buat ala hotel sikit. Kita nak cantikkan dia. We want to make like hotel style. We want to make something like fine dining little bit. Add to the sauce, black pepper sauce. Sauce, you can see my YouTube how to make black pepper sauce from demi-glaze, brown sauce, demi-glaze. One scoop like this, 30 gram. I mean, 60 gram, something like that. You can give 90 gram whatever, up to you. Depends on you. Pulang pada anda. Then salad. You can play around with salad. You can use whatever salad you like. Anda boleh gunakan apa salad anda suka. Anda boleh gunakan coleslaw. Anda boleh gunakan sauteed vegetable. Okay. Saya letakkan sauce. Thousand Island sauce. Okay, with salad. Letakkan salad di atas. Now you put the salad little bit on top. Okay, kita cherry tomato. Make some light color. Kita masukkan cherry tomato. Lagi ada color kan sedikit. Four numbers of cherry tomato, or five, or two, or three, up to you. 80 gram. Okay, 80 gram or 100 gram fry. 90 gram or brown sauce, black pepper sauce, salad, a bit coral salad and cherry tomato. Bottom there you can see there. Thousand Island. Bawah ada sauce ribu pulau, cherry tomato, salad, sauce, pan fry. Di tengah kita akan masuk ayam. On the center is chicken. Sweet chicken. Nah, you know the fire lah. Kita kecilkan api. Medium the fire. Medium the fire. Because why? Because big. Kalau kita masukkan api yang besar, dia akan masak di... Dia masak di luar, di dalam tak masak. If you make a big fire, flame, with the center not cook, only outside cook. Because now I want to make a crispy, saya nak bagi dia garing. So, sebab saya bukakan besar dulu. Bagi dia garing, kita kecilkan api dia. Dia masak di dalam. Then you lower the fire, flame. Because you want, you need the chicken inside cook. Can see there? The sound there? Anda boleh dapat di sana. Belajar dengan saya, insyaAllah dapat. Anda dapat, saya bagi iklan daripada chef. Saya bagi iklan untuk anda. Sama-sama kita belajar. Yang nak niaga, yang tak tahu langsung tentang nak buat chicken chop ni, belajar. Boleh buat dengan family. Bagi yang baru-baru kahwin kan, nak tukar-tukar selera, nak buat western food kan. Kan bagi anda nak isteri-isteri baru kahwin lah. Buat chicken chop kan suka suami. Suami kan kerja, penat balik kerja. Hari-hari makan nasi kandar.
makan nasi Melayu, tapi salah pasalnya kita makan western, betul tak? Ha. Kita buat di rumah. Bagi kau ni makan, kau ni tengok happy. Itu aku buat. Alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Bagi anda ingin niaga, anda belajarlah. Ha? Dari segi pengiraan dia, kos dia. Ha? Ayam berapa banyak, berapa gram nak bagi. Ya? Kentang goreng, salad, sos macam mana pengiraan dia. Jadi kita tahu lah. Macam tadi saya dah sebut, kalau kos RM5, jadi keuntungan RM5 lah. Jadi 50-50 lah kalau restoran. Kalau hotel, dia different. Hotel 70-30. Ha? Or 70-20-25. Macam tu hotel. Ha? Kalau anda nak, tapi anda cut dia punya ayam tu, portioning dia tak bagi 200 gram, jadi 150 gram atau 100 gram tu pulang pada anda lah kan. Ha? Untuk belajar kalau yang macam. Okay, almost sudah. You can do what you do. Okay, you take the knife, ambilkan pisau, touch center. Huh? This is a technique, eh? Technique. Take out, remove, touch. Ha, like this are warm. This one half cook. Macam ni separuh masak, separuh-separuh ni. Separuh masak. Huh? Dia lagi masak, dia akan lagi masak. Bagi yang ingin niaga, bagi ini dalam packaging, saya tunjuk di sini packaging macam kentang goreng, salad, buah sos lah, buah Thousand Island sos, dan ayam di tengah, sos black pepper. Niaga. Bagi ingin niaga, belajar. So, ini chef punya, chef. Okay. You can be a panda, go to panda, boleh masuk ke panda, grab food, eat apa tak tahu, itulah. Eat food, masuk, ataupun anda buat own delivery ya. Own delivery pun boleh. Dengan PKP ini kita tak cari jalan, cari jalan. Saya hanya guide ya. Saya ada ilmu, Allah bagi kat saya guide anda. Anda nampak sini, pan fried, ayam di tengah, masukkan sos, packaging asin. Apa ni? Salad, masukkan dia sedikit. Anda tengok tu. Bau kita termakan pun customer makan. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Anda nampak ni? Bawa customer pun makan puas hati. Kalau customer makan puas hati, oi, jalan-jalan insyaAllah. Dia cari balik, dia repeat. Asyik-asyik kau slow. Asyik-asyik kau slow. Why not you change? Yeah? Something like hotel. Nampak ha? Nampak sana ha? Okay, ni bagi yang packaging. Okay, jadi bidan. Can see there, how big? Take the knife, ambil pisau, cucuk. Take out. Remove. Few second. Remove. Touch. Sentuh. Kalau panas, ni panas. Panas, masak. Oh, here. Put here. Tajam. If hot, is cooked. Kalau panas, masak. Ini panas. Sekejap, saya tunjuk. Sedikit lagi. Kalau you can put it like this. Okay. You can see? Chicken chop. Chef Zairi. Chicken chop. Kalau nak bagi, you want to make crispy more, little bit more. Make color. Chicken chop, salad, black pepper sauce, and fries. Ala-ala hotel. Simple, nice, and clean. In western, simple, cantik, bersih, dan customer pun makan pun cantik, seronok kan. Okay, insyaAllah. Kita belajar dengan chef lagi. Chef nak bagi satu lagi cara nak buat untuk chicken boxing. Ini anda dah tahu kan, chicken chop. Alang-alang share terus lah. Terus lah. Okay. This is a chicken boxing.
I make ready chicken boxing. See chicken boxing. What are you doing? Okay, chicken boxing. Who is the flour? Who is the background? Flour, egg, and breadcrumb. Ah, let me put here. Yeah. Flour, egg, and breadcrumb. Process of chicken box. Can you see that? Nampak? Ada nampak di sana? Flour, egg, breadcrumb. Flour, egg, breadcrumb. Ha? Chicken boxing. Masuk dalam tepung. From flour, flour. Remove to the egg section. Remove. And go to breadcrumb. Ha? Then you deep fry. Dia ada masak tadi kan, gorengkan dia. See there? Nampak kan? Tekan-tekan. Sebit push. Ha? Dia chicken boxing. This one can be a high tea, something light food. Ha? Boleh jadi macam makanan-makanan ringan gitu. Ini pun boleh jual juga kan? Then, but just spread. Okay. Nampak macam tu? Okay. Can see that? Chicken boxing eh? Macam kita buat chicken boxing eh? Goreng dengan api yang besar dulu. Make a big flame first. Then you lower the fire eh? Half cook, ready to make a low fire. Chicken boxing, chef diary. You can serve with brown sauce. You can serve with what sauce? Tomato sauce, Thai sauce, whatever sauce you like. Okay, harap anda belajar dengan chef. Jadi chicken boxing, how look like? Macam mana chicken boxing? Dia panggil chicken boxing. Dia call chicken boxing because like boxing, not like boxing. Muhammad Ali. Kemudian Muhammad Ali, Mike Tyson. Chicken boxing. Macam mana nak buat chicken boxing ni? Nak dibunnya, tengok dalam Facebook chef. Anda boleh tengok di sana. Saya dah tunjuk. Saya dah explain, dah terang kan. Kita nak dibun ayam. Chicken boxing di chef diary. Belajar dengan chef. Dan lama-lama jadi bukit. Slowly, slowly learn.
Same also, chicken boxing pun sama je. Kita nak tahu masak tak masak. You want to know the chicken is cooked or not? Same also. Touch with the knife. Few second, remove. Berapa saat? Tekan touch. Keep hot on the top, on the board. Last one corner, hot is cooked. Warm, not half cooked. Huh? Kalau just sejuk-sejuk tu kan, separuh sejuk tu tak masak lah, tengah masak. Kalau panas tu kan, tengah, tu masak. Chicken boxing. Okay. I don't like. One. Two. Three. Four. Depends on you want to give six or you want to four. Four. Eight. Up to you. Huh? Some salad. Coloring. Macam punya tu, macam punya tu, simple, nice and simple. See, nice and simple, ah, chicken boxing. Make sure the chicken is cooked, ah. Pastikan ayam tu masak. Ini belum jadi satu menu juga, ah. Ini bagi Western. Okay, harap anda belajar dengan chef chicken boxing, how to make chicken boxing, ah. How to make chicken chop. How you want to make chicken chop? Okay, kita akan berjumpa lagi dalam sesi lain-lain dan akan share. Kita akan share dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari Osamigos. Como estás?